Hai Assalamualaikum and a very good morning So hari ni kita akan tengok Pasti Equation SK025 Untuk subjek Chemistry Matriculation Program Dan kita akan berfokuskan pada tahun 2021 Dan juga pada tahun 2022 Sekarang kita akan tengok soalan yang keempat So untuk soalan yang keempat Dia kata draw the structural formula For compound A, B and D In the reaction scheme below Provide the reagents and the reaction conditions For 1, 2 and 3 jadi dekat tengah-tengah sini kita akan ada struktur alkin, cycloalkene dan akan ada metal group di sini. Kalau kita expand struktur tu sikit, kita akan nampak H tu dekat sini lah. Alright, so kita tahu ini adalah struktur kita. So kita akan tulis balik dalam pen berwarna merah supaya kita adalah clear. So kita akan dapat CH3 dan sini kamu akan dapat H. Okay, dan untuk I ini kamu nampak kita akan masukkan OH okey dekat sini dan kita akan masukkan H dekat sini okey so kita tahu sebenarnya apa yang kita masukkan adalah H2O sebenarnya tapi kita tak boleh masuk H2O saja kita kena ada acidic present of acid so kita akan letak sebagai H2O H+ iaitu acidified water okey dan apabila adanya H2O kamu tahulah kita akan masukkan H kita akan masukkan OH jadi H ini akan masuk ke tempat karbon-karbon double bond yang lebih banyak karbon-karbon double bond yang lebih banyak hidrogen. Okey macam sini ada lebih banyak hidrogen kan compare to sini. Okey sebab kamu tahu karbon-karbon karbon ini melekat kepada H. Jadi H ini akan masuk ke tempat karbon yang melekat lebih banyak hidrogen. Jadi dia akan follow Markovnikov rule. Hidrogen akan pergi sini dan OH akan pergi sini. That's why kamu akan dapat produk ini jadi jawapan untuk satu adalah h2o h+. Okey. Dan seterusnya lepas dah siap yang ini iaitu kita punya reagent h2o h+. Kita akan bergerak pula ke bahagian A sini. So dekat sini senang sahaja, kamu bayangkan selabel 1 2 3 4 5 dekat sini. Okey, jadi saya bukan nak buat penamaan, jadi tak kisahlah nombor tu macam mana. Saya nak tengok bilangan karbon sahaja. So dekat sini kalau sepatahkan ikatan sebab sini dia undergo KMnO4 H+ heat dia akan undergo oxidation. Jadi kamu boleh bayangkan kamu ada kamu ada gelang getah bila terputus dia akan menjadi memanjang. Okey dan bila kamu cantum balik dia akan mendapat um, dia akan dapat balik uh, ring tersebutlah. Sebab apa-apa yang putus dia akan boleh bercantum semula menjadi uh, ring. Okey. Jadi kita akan tengok Macam mana yang sini Boleh terputus So dekat sini kamu akan ada 5 carbon So 1, 2, 3, 4, 5 So kamu akan lukis balik 1, 2, 3, 4 and 5 Okay, lepas so tu kamu label lah Carbon no. 1, carbon no. 2, carbon no. 3, carbon no. 4, carbon no. 5 Sama seperti yang selukis di atas Dekat carbon no. 1 kamu akan ada CH3 jadi kamu lukis saja tambah CH3. And then dekat bahagian double bond sini, kamu perasan dia akan jadi double bond O. Pasal dia undergo oxidation, tambah oksigen. Dekat karbon nombor 5 pula, kamu akan ada H. Okay. Tapi H itu bila undergo oxidation dia akan jadi OH. Okay. Yang dekat double bond yang 5 ni melekat kepada double bond, dia akan menjadi double bond O. Okay. So, dekat sini kamu akan dapat keton dia akan dan bahagian sini kamu akan dapat karboksil asid. Okey, sama yang seperti selukis. Kalau ini combine balik ke sini, kamu akan dapat ring itu balik semula. Okey? So jelas ya. Dan seterusnya pula saya akan buat untuk A sudah, B pun sudah. Dan sekarang saya nak uh, A sudah, satu pun sudah. Sekarang saya akan buat untuk D dahulu. So bila D kamu tahu dia punya ini Senang sahaja Kamu bayangkan Kamu ada ini CH3 Dan ada H Bila kamu reactkan dengan HBR Sama juga kamu akan follow Markovnikov rule H akan masuk tempat yang Carbon yang lebih banyak H Iaitu kat sini Manakala BR akan masuk ke tempat sini Jadi double bond ini akan hilang Okay So apa yang kamu akan dapat adalah kamu akan dapat structure yang bentuk begini CH3 BR dan sini akan jadi H dan juga H sama seperti yang ini selukis untuk D. Okay. So kita boleh lukis balik supaya kita clear. CH CH3 sini akan masuk BR, sini akan masuk H. So ini nak pergi sini kita letak HBR. Okay. So sekarang ini dia dah selesai dah untuk D Cuma ni nak cari apakah reagent nombor 2 ini Okay, ini pergi sini, nak pergi sana So, sebenarnya dekat sini Daripada alkin, kita boleh jadikan alkin dahulu So, alkin, alkena Nak jadikan dia alkin Senang saja kamu tambahkan hidrogen So, hidrogen sebiji masuk sini, hidrogen sebiji masuk sini Jadi, kamu akan dapatkan alkin CH3 dan sini seolah masuk H dan masuk H lah. Okey. Jadi dekat sini kamu akan letak dia h 3 begini. Dan ini merujuk kepada H2 dan PT. Okey. Catalytic hydrogenation. So sekarang ini daripada alkin yang biasa nak menjadi halo alkin macam mana kamu boleh buat? Apakah reagen yang ketiga? Okey, reagen ketiga senang saja kamu boleh pakai Br2 dan juga UV iaitu uh, free radical substitution nak lagi tepat adalah Br2 dalam inner solvent Br2 in CH2Cl2 dalam keadaan UV jadi Br ini Br akan boleh undergo free radical substitution dekat bahagian hydrogen dekat sini jadi dia dapat major product Br akan menggantikan tempat H supaya akan dapat balik produk D yang terhasil Okay. So, sebenarnya ada dua caralah. Kita okay, yang cara yang pertama nak dapatkan yang structure ini berletak HBr terus. Ataupun cara yang kedua, kamu tukar dulu jadi alkene. Dah jadi alkene, kamu guna free radical substitution. Satu hidrogen itu digantikan dengan Br. Dapat juga produk yang sama iaitu D. Okay. So, dekat sini saya tulislah saya punya produk A, B dan juga D. Lepas tu, saya juga tulis sepunyeri ejen 1, 2 dan 3 dengan lengkap. Okey. So sekadaan ini semuanya diperlukan. Alright. So itu sahaja untuk soalan question 4.